Etnik Seksyen 4 akan membentangkan tentang topik kami pada hari ini, iaitu Agama Islam dalam Malaysia. Secara umumnya, negara Malaysia dikenali seluruh dunia sebagai negara Islam. Oleh kerana itu, kita akan lihat bagaimana agama Islam dipraktikkan dalam Malaysia dalam 4 aspek, iaitu pentadbiran, perundangan, isu semasa dan juga pandangan negara luar terhadap Malaysia. Pertama sekali, mari kita lihat aspek perundangan. Seperti yang kita ketahui, Malaysia merupakan negara Islam yang menggunakan undang-undang mahkamah syariah. Bidang mahkamah syariah termasuklah sivil seperti pembagian harta, pembagian nafkah dan juga masalah suami isteri dan juga dari aspek jenayah. Walau bagaimanapun, kedudukan mahkamah syariah lebih rendah berbanding mahkamah magistrate kerana kuasanya terhad kepada negeri-negeri sahaja. Oleh itu, kerajaan kini telah melakukan pelbagai usaha dan juga transformasi untuk menaikkan taraf untuk menaikkan kedudukan sistem mahkamah syariah. Jadi mari kita lihat video ini untuk mengetahui apakah transformasinya. Jadi apa yang kita boleh lihat, mahkamah syariah telah melalui beberapa peringkat perkembangan untuk menyelesaikan isu umat Islam zaman kini. Jadi adalah diharapkan transformasi dilakukan oleh kerajaan ini dapat meningkatkan, menaiktarafkan hukum syarak di negara ini dan juga dapat dipatuhi oleh umat Islam di negara. Yang kedua, mari kita lihat aspek pentadbiran. Islam ialah agama rasmi seperti yang termaktub dalam perkara 3 pasal 1 Perlembagaan Perseguruan. Raja dan kerajaan negeri diberi hak untuk mengendali hal ehwal Islam. Berdasarkan konsep dan ajaran Islam yang menyeluruh menyebabkan sebuah negara Islam iaitu Malaysia berjaya ditubuhkan. Dengan itu, berkembanglah pengurusan dan pentadbiran Islam apabila tersebarnya ajaran Islam di seluruh tanah Melayu. Walaupun umum diketahui seluruh dunia, Malaysia adalah sebuah negara Islam, namun setelah berlakunya peredaran zaman, sistem pentadbiran awam lebih banyak dipengaruhi kolonial Inggeris. Oleh itu, sistem pentadbiran dan pengurusan di Malaysia merupakan birokrasi penjajah dan berbau keinggrisan. Bukan sahaja dari struktur, juga cara bekerja sesebuah organisasi. Sebagai sebuah negara yang dikenali negara Islam, dalam mencapai wawasan 2020, antara langkah tersebut ialah menjadikan pentadbiran dan pengurusan berteraskan Islam. Maka Malaysia kini dalam proses mengaplikasikan sistem pentadbiran dan pengurusan berasaskan ajaran Islam. Selaras dengan itu, satu usaha yang dipanggil Dasar Penerapan Nilai-Nilai Islam dalam pentadbiran telah diperkenalkan pada tahun 1985. Objektif dasar ini adalah bagi membentuk sebuah masyarakat Melayu yang bermaruah, beridentiti kukuh dan disegani oleh masyarakat lain. Selain itu, ia juga bagi menubuhkan sebuah negara bahagia dengan menghapuskan sikap yang negatif dalam menjalankan tugas dipertanggungjawabkan dalam masa yang sama untuk menghasilkan perkhidmatan yang bermutu. Strategi pelaksanaannya adalah tumpuan kepada anggota perkhidmatan awam, jentera pentadbiran yang dikemas kini serta dibentukkan berdasarkan nilai-nilai yang positif. Penerangan dan penjelasan dasar dan teladan pegawai-pegawai peranan.
Oleh itu, dapat kita simpulkan bahawa berdasarkan kepada objektif ini adalah jelas bahawa dasar ini bukanlah bertujuan mengislamkan rakyat Malaysia yang bukan beragama Islam, tetapi sebenarnya memupuk amalan nilai-nilai murni yang boleh diterima oleh semua pihak walaupun berbeza agama untuk menitikkan nilai-nilai seperti ini. Seterusnya, mari kita lihat aspek isu semasa. Terdapat berbagai isu mengenai Islam di Malaysia. Antaranya ialah mengenai tuntutan jenazah mu'allaf, mengenai penggunaan kalimah Allah. Dan hari ini saya akan kupaskan mengenai penggunaan kalimah Allah. Baiklah, isu ini melibatkan dua agama, iaitu agama Kristian dan agama Islam. Isu ini mula menjadi persoalan apabila penggunaannya digunakan dalam akhbar agama Kristian dan mula disebarkan di semenanjung Malaysia. Menurut pengarah akhbar tersebut, mereka mendapat permit untuk mengeluarkan akhbar tersebut tanpa larangan menggunakan kalimah Allah. Namun menurut Kementerian Dalam Negeri, larangan menggunakan kalimah Allah oleh agama-agama lain selain agama Islam masih berkuat kuasa. Isu ini berlarutan sehingga tahun 2014 apabila Mahkamah Persekutuan membuat keputusan untuk mengekalkan perintah larangan penggunaan kalimah Allah oleh semua agama kecuali agama Islam. Baiklah, berikutan isu ini, Majlis Jawatan Muzakarah Jawatan Kuasa Fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia kali ke-82 telah memutuskan bahawa penggunaan kalimah Allah tidak dibolehkan kepada semua agama kecuali agama Islam. Oleh itu, wajib kepada umat Islam untuk menjaga kalimah Allah ini dengan sebaik-baiknya. Dan jika ada penggunaan oleh agama lain, maka ia perlulah disekat dengan cara yang baik. Mari kita lihat aspek pandangan orang luar terhadap negara Malaysia. Terdapat pelbagai pendapat dan pandangan orang luar terhadap Islam di Malaysia. Antaranya, ada yang mengatakan Islam di Malaysia hanya pada nama sahaja, namun tidak dipraktikkan dengan sepenuhnya jika ingin dibandingkan di negara Arab, iaitu di bahagian Timur Tengah. Namun begitu, ada juga yang mengatakan masyarakat Islam di Malaysia mempraktikkan Islam dengan baik walaupun mempunyai pelbagai budaya dan etnik yang berbeza. Jadi kami akan kongsikan sebahagian daripada video penuh perbincangan Oxford Union mengenai Islam dan politik tentang pandangan orang luar terhadap Islam di Malaysia. Hello, test. Yeah, someone talked about Malaysia and Sharia law. I understand you said Sharia law is dynamic. I'm from Malaysia, in my home state of Kedah in Malaysia. If you're a Muslim and you don't go to Friday prayer 3 times in a row, you get 6 months in jail. And if you're a non-Muslim, you cannot utter the word Allah. So I understand that Sharia you mentioned is dynamic, but from my home state, it's moving toward a direction that's more draconian. So how do you mitigate that flow? And what's your thought on this kind of strict interpretation of Islam? So you're from which state? Kedah? Malaysia. It's a northern state called Kedah. Yeah. Are you Malay? No, I'm of ethnic Chinese. I'm non-Muslim in an 80% Muslim majority state. Malaysia is it's a really, if you study Islam in like the Middle East, it's pretty simple. Okay, you study Islam in South Asia, things start getting more complicated. Study Islam in Southeast Asia, you're just like, just throw out all the books. Nothing makes sense anymore. It's a completely different, the universe of factors is totally other, right? So talking about religion in Malaysia cannot be done without talking about ethnic identity in Malaysia and distribution of resources and power in Malaysia. Right? So things like this, the use of the word Allah in Malaysia makes no sense to Muslims in other parts of the world. The Christians in the Arab world say Allah for God. And if I was, I'm Muslim, I'd be really happy if a Christian said Allah for God. I was like, hey, that's great. Like he's acknowledging, I'm not a monster, et cetera, right? So, but in Malaysia, it is so tied up with who's Malay, who has the right to the resources and the kind of affirmative action treatment that the Malay majority gets. The Chinese, the successful business group, minority, especially there's a lot of Christians, and they're brought in by the British, and et cetera, Indians brought in by the British, and there's so many tensions there.
I mean, you can't pick this apart without looking at that other stuff. So, I mean, I'm not trying to get out of answering your question. I just don't think that if you sort of say, what's wrong with the way that people understand Islam in my state, and why are the muftis affirming these rulings or affirming these practices? I don't think that gets you in here, because religious discussions in Malaysia, in my opinion, especially about Islam, are always masking bigger issues about identity, distribution of resources, and power. Baiklah, berdasarkan video yang telah kami kongsikan, panel tersebut telah menjawab soalan yang telah diajukan tentang pandangan beliau terhadap Islam di Malaysia, yang mengatakan bahawa Islam di Malaysia hanya pada bangsa Melayu sahaja. Boleh juga dikatakan Islam hanya pada Melayu. Namun begitu, pada pendapat kami, Islam di Malaysia juga terbuka kepada kaum lain selain daripada Melayu. Dan juga agama Islam adalah untuk semua. Dan agama lain juga mempunyai hak untuk dipraktikkan di dalam negara Malaysia secara harmoni. Secara konklusinya, setelah mendengar pendapat mereka tentang 4 aspek bagaimana agama Islam dipraktikkan di Malaysia, kami berharap penonton mendapat info tentang bagaimana agama Islam dipraktikkan di Malaysia dari segi 4 aspek dan dapat menerapkan info-info itu dalam kehidupan seharian.